Anak-anak muda jika diberikan peluang untuk berkreativiti, mereka boleh mencatatkan kejayaan. Saya ambil contoh di beberapa hari lepas ataupun minggu lepas, satu filem yang yang sudah pun di disiarkan oleh Astro First iaitu Maeto the, the Movie yang mana dihasilkan oleh anak Kelantan. Hasil daripada seorang anak Kelantan namanya Syazmi Sazli saya rakamkan tahniah di dalam Dewan Rakyat ini bagaimana suatu filem yang dibuat dengan bajet yang rendah rm ribu ringgit Malaysia sahaja telah mencatatkan sejarah di dalam First mencatat kutipan lebih daripada 4 juta ringgit Malaysia dalam masa 5 hari sahaja bagaimana uh, seorang anak muda yang saya kira tidak mempunyai bantuan daripada pihak kerajaan dari sudut keuangannya untuk menerbitkan filem sendiri dengan kreativitinya telah berjaya untuk membuka mata pengusaha filem tempatan dalam keadaan suasana pandemik COVID-19 pada hari ini pawagam-pawagam ditutup dan sebagainya tetapi rupanya ada ruang baru untuk pengkarya-pengkarya ataupun karyawan-karyawan kita menerbitkan filem mereka masing-masing dan ia dimulakan oleh seorang anak muda yang masih belum ada pengalaman dalam dunia penerbitan filem. Saya menarik butiran ini untuk menyatakan bahawa kita tidak boleh memandang rendah kepada potensi yang boleh dicetuskan oleh anak-anak muda. Betapa ramai anak-anak muda pada hari ini boleh mencatat nama sebagai usahawan-usahawan digital dengan mempromosikan produk-produk kesihatan dan kecantikan tanpa bantuan daripada kerajaan mereka bertaktik dengan usaha mereka sendiri. Tetapi dalam masa yang sama berapa ramai usahawan-usahawan yang dibantu sejak sedemikian lama tetapi akhirnya mereka seterus menerus tidak mampu untuk berdikari ia merupakan satu yang terbuka sebenarnya berapa ramai yang dibantu untuk menternak kambing kita bagi kambing, dia jual kambing berapa ramai yang dibantu untuk membuat menternak, bertani sebagai contoh kita bagi anak pokok, dia jual anak pokok jadi di sinilah bantuan-bantuan ini hendaklah lebih tersasar dan hendaklah melalui proses-proses penilaian yang adil tidak hanya sekadar memberikan tumpuan kepada kelompok-kelompok yang dipilih dengan sentimen-sentimen yang tertentu. Datuk yang ditipu kedua. Yang kedua kita perlu mengutamakan bolehkah? bantuan bagi Aby? bidang ekonomi. Babi. bolehkah saya mencelah. Ya, bapak Ya. Pasti. Ya, Tadi saya dengar yang bapak cakap tentang mereka yang dah dibantu bagi kambing, kambing dijual, bagi ayam, ayam dijual dan sebagainya. Ini apakah cadangan YB? Bagaimana kita dapat merubah keadaan ini supaya apa jawapan tuan yang diberikan oleh kerajaan itu bukan saja uh, apa namanya ini kena uh, pada sasarannya tetapi berjaya mengangkat anak-anak muda ini uh, menjadi mereka yang mampan dalam ekonomi mereka insyaallah. Terima kasih. Before kalau ditanya kepada saya, sudah pasti aspek pemantauan itu perlu diperketatkan. Kalau kita jual barang, dia ada konsep service after sale. Iaitu kita perkhidmatan selepas daripada barang itu dijual. Begitu juga dalam bentuk bantuan. Pemantauan selepas bantuan itu diberikan. Adakah mungkin sebelum ini kita bagi bantuan sekadar untuk melepasi KPI iaitu bantuan berjaya disalurkan. Dana berjaya disalurkan. Tetapi dia dalam masa yang sama tidak ada pemantauan. Ya, agensi berkenaan melepasi KPI bantuan telah disalurkan. Tetapi mereka yang menerima bantuan ini, adakah mereka telah memanfaatkan bantuan itu dengan sebaik mungkin? Sehingga kalau kita nak bagi tahu, kalau kita nak sebut secara secara kasarnya, kalaulah bantuan-bantuan kepada petani ini, anak-anak pokok ini yang diberikan kepada mereka yang diberikan bantuan ini, mungkin sudah banyak uh, hutan belantara dengan izin ketua boleh diwujudkan tetapi realiti yang berlakunya tidak tidak begitu mereka yang diberikan tongkat ini seringkali mengharapkan tongkat dari masa ke semasa. Sedangkan anak-anak muda yang tidak ada, dengan maaf saya menyebut tidak ada kabel ini, akhirnya mereka bertatih di atas kaki mereka sendiri, tetapi mereka berjaya membuka pandangan masyarakat jika mereka diberikan bantuan yang sewajarnya mereka boleh untuk di untuk berjaya. Saya balik kepada soalan tadi, aspek yang pentinglah aspek pemantauan. Bagaimana pemantauan dilakukan? bagaimana pemerkahan diberikan bagaimana penilaian diberikan kalau mereka masih perlu dibagi dibantu bantu mereka kalau mereka benar-benar ingin berjaya balik kepada persoalan saya tadi iaitu yang kedua utamakan bantuan dalam bidang ekonomi koperasi seperti pelancongan dan sektor sekitar kawasan PKPB dan PKPD pasca COVID-19 ini kerajaan telah memberikan bantuan kepada syarikat-syarikat koperasi bagi membantu pengoperasian yang lebih lancar. Namun begitu kerajaan juga diharapkan bagi memfokuskan bantuan dalam belanjawan yang akan dibentangkan untuk koperasi khususnya sektor yang terjejas seperti pelancongan yang begitu terjejas teruk dan koperasi yang beroperasi di kawasan PPKD dan PPKB ini. Yang ketiga penekanan pendigitalan koperasi. Koperasi juga perlulah diberikan penekanan untuk mengadaptasi dunia globalisasi yang kian mencabar. Mereka perlu diberikan latihan dan pendidikan bisnesnya seiring dengan perkembangan ilmu perniagaan supaya dilihat kompeten dan tidak hanya terfikir ter untuk meneruskan operasi dalam kawasan-kawasan tertentu sahaja. Yang berikutnya, wujudkan program berkonsep seperti BA100 yang membantu bidang ekonomi kooperasinya, kooperasinya yang lain. Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa telah mewujudkan, ini berjaya, satu program yang dinamakan BA100 ini, bagi memudahkan peruncit-peruncit koperasi dengan membekalkan barangan asas yang lebih rendah harganya berbanding harga pasaran kepada peruncit koperasi. Konsep yang sama Datuk Inti Petua boleh diaplikasikan bukan sahaja bagi bidang pemborongan dan peruncitan tetapi juga boleh disediakan bagi keperluan yang dapat membantu sektor lain seperti peladangan, pertanian dan lain-lain. Sebagai contoh menyediakan alatan dan juga kelengkapan sektor sektor yang berkait yang lebih rendah berbanding dengan harga pasaran. Yang berikutnya medan e-commerce berpusat khusus bagi koperasi. Kerajaan juga boleh memperuntukkan keuangan bagi mewujudkan medan medan e-commerce khusus bagi peniagaan-peniagaan koperasi bagi meningkatkan potensi pelanggan di setiap koperasi. Seandainya perkara ini dapat dijayakan, e-commerce tersebut bukan saja dapat membantu koperasi meningkatkan hasil jualan, tetapi juga akan dilihat faktor yang mampu menarik minat lebih ramai untuk terlibat dalam penubuhan koperasi disebabkan prospek pelanggang yang berada di atas talian yang stabil. Usaha ini juga dapat menjimatkan sejumlah wang sekitar setiap koperasi di Malaysia yang akan berbelanja bagi urusan marketing dan pencarian pelanggang yang baru. Dan berkait dalam isu ini juga, walaupun tidak ada kaitan dengan kementerian, untuk menjayakan ini perlulah ada usaha rentas kementerian. Di mana Perlu usaha untuk memperkasakan capaian-capaian internet dan infrastruktur Bagi menjayakan proses e-marketing seperti ini Di kawasan-kawasan yang sangat mundur capaian internetnya Sebagaimana yang saya sebut di kawasan saya, Datuk Edik Petua di Pasir Mas Rakyat saya lebih rela membeli sim card daripada Thailand untuk melayari internet Kerana capaian internet di kawasan saya ini sangat-sangat teruk Terutamanya di kawasan yang bersempadan dengan Thailand kita nak bercakap tentang e-marketing, bercakap tentang e-commerce, bercakap tentang tentang pembelajaran dalam talian. Ia tidak sampai kepada penduduk-penduduk yang berada di kawasan-kawasan yang sangat terjejas capaian talian internetnya. Nasib baiklah penduduk saya ini tidak bertindak memanjak pokok untuk men mencapai talian internet. Tetapi tidak mustahil kalau itu berlaku lebih lanjut, tidak mustahil ter itu terpaksa dilakukan. In inilah yang saya nak kaitkan dengan capaian e-commerce dan e-marketing tadi. Iaitu kita boleh bercakap tentang e-marketing, bercakap tentang e-commerce, bercakap tentang platform, Lazada, whatever, Shopee, Shopee dan sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama, adakah kita sedar bahawa di sana ramai lagi rakyat yang masih lagi capaian internet mereka berada di bawah piapayan yang sebenar yang akhirnya tidak mencapai hasrat yang yang ingin dijayakan oleh kerajaan. Datuk Dipertua, sekadar itulah Capaian saya pada kali ini saya mohon menyokong. Terima kasih.